Tahun 2014 boleh dianggap sebagai antara tahun paling tragik dalam sejarah industri penerbangan Asia Tenggara. Pada penghujung Disember 2014, sebuah pesawat Airbus A320 milik AirAsia hilang daripada skrin radar ketika terbang merentasi ruang udara Laut Jawa Indonesia. Tragedi itu akhirnya meragut 162 nyawa, menjadikannya salah satu nahas penerbangan paling menyayat hati dalam sejarah moden rantau ini. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astronet. Sekilas fakta, pada awal pagi 28 Disember 2014, AirAsia penerbangan QZ8501 berlepas dari Juanda, lapangan terbang ketiga paling sibuk di Indonesia dengan destinasi menuju ke Singapura. Pada ketika itu tiada apa-apa yang kelihatan luar biasa, cuma keadaan cuaca yang mempunyai sel ribut yang aktif di laluan penerbangan. Menurut ramalan perkhidmatan meteorologi, keadaan cuaca di kawasan laut ketiga itu adalah tipikal bagi musim hujan di rantau tersebut. Di sepanjang laluan penerbangan terdapat beberapa kawasan yang diliputi awan ribut yang kuat. Puncak awan-awan ribut ini menjulang sehingga ketinggian 14 km. Formasi ribut seperti ini adalah sesuatu yang biasa berlaku di rantau tersebut pada waktu itu setiap tahun, dan kru penerbangan telah mengambil kira faktor ini semasa merancang laluan serta altitude penerbangan mereka. Pada masa yang sama, para penumpang mula berkumpul di ruang menunggu berlepas. Menjelang sambutan tahun baru, penerbangan ke Singapura lazimnya sentiasa penuh. Ada yang melancong untuk bercuti, ada juga yang ingin menziarahi ahli keluarga. Majoriti penumpang merupakan warga Indonesia, kebanyakannya terdiri daripada keluarga yang membawa anak-anak serta pelajar yang pulang bercuti. Namun begitu, tidak semua penumpang yang mempunyai tempahan berjaya menaiki penerbangan tersebut. Menurut data rasmi AirAsia, seramai 23 penumpang yang telah membuat tempahan gagal mendaftar masuk dan menaiki pesawat tepat pada waktunya. Antaranya ialah sebuah keluarga besar yang terdiri daripada 10 orang yang tiba di lapangan terbang hanya beberapa minit lewat. Nama mereka kemudiannya direkodkan sebagai penumpang yang tidak hadir untuk penerbangan tersebut. Sementara itu, kru penerbangan memulakan proses menghidupkan enjin. Di hadapan mereka hanyalah satu lagi penerbangan rutin antara dua metropolis utama Asia, Surabaya dan Singapura. Pada ketika itu, semua persiapan untuk berlepas telah selesai. Penerbangan mengalami sedikit kelewatan dan sekitar jam 5.25 pagi waktu tempatan, Kapten meminta kenderaan untuk melakukan pushback. Pesawat beransur keluar dari apron dan mula bergerak menuju ke landasan 28. Laluan taksi membawa pesawat menyusuri terminal menuju ke hujung barat landasan, iaitu lokasi berlepas ke arah Laut Jawa. Suhu udara ketika itu sekitar 26 darjah Celsius dengan angin dari arah timur pada kelajuan kira-kira 3 meter sesaat. Permukaan landasan berada dalam keadaan kering dan diterangi lampu-lampu persediaan berlepas. Pada jam 5.35 pagi, pesawat berhenti di kedudukan berlepas. Pengawal trafik udara memberikan kebenaran untuk berlepas. Enjin dinaikkan ke kuasa berlepas. Pesawat mula memecut di atas landasan. Tidak lama kemudian, Airbus A320 itu meninggalkan permukaan landasan dan mula mendaki ke altitude yang lebih tinggi. Gear pendaratan ditarik masuk. Selepas mencapai altitude yang selamat, kru penerbangan menukar tuel kuasa enjin kepada mod pendakian, mengurangkan tujahan kepada tahap yang telah dikira untuk pendakian pelayaran. Ini merupakan prosedur standard yang bertujuan mengurangkan tekanan terhadap enjin serta menjimatkan penggunaan bahan api. Pesawat melepasi altitude kira-kira 300 meter dengan haluan 280 darjah menuju ke Laut Jawa. Beberapa minit kemudian, pesawat melakukan pusingan ke kanan ke arah timur laut bagi memasuki laluan udara M635. Laluan ini mengikuti pesisir pantai Kalimantan sebelum meneruskan perjalanan ke arah Singapura. Kira-kira 15 minit selepas berlepas, Airbus A320 itu terus mendaki secara stabil sehingga mencapai aras penerbangan 320 atau kira-kira 9,700 meter. Di atas Laut Jawa, keadaan awan semakin tebal. Pada radar cuaca, kawasan aktiviti ribut yang aktif mula kelihatan sebagai tumpukan pantulan yang terang di hadapan dan sedikit ke kanan laluan penerbangan. Kru memutuskan untuk meminta kebenaran menyimpang ke kiri daripada laluan asal bagi mengelakkan kawasan
awan yang paling aktif. Pada jam 5.53 pagi, Kapten menghubungi Pusat Kawalan Trafik Udara Jakarta dan meminta kebenaran untuk menyimpang ke kiri kerana keadaan cuaca. Pengawal trafik udara membenarkan penyimpangan sehingga 20 batu nautika atau kira-kira 37 km daripada laluan M635 sambil mengekalkan aras penerbangan 320. Pesawat kemudian melakukan pusingan perlahan ke kiri sekitar 20 darjah daripada haluan asal. Pegawai pertama memantau radar cuaca dan membantu menentukan arah terbaik untuk mengelakkan kawasan yang menunjukkan pantulan radar paling kuat. Pada radar cuaca dan juga secara visual, apa yang kelihatan di hadapan hanyalah hamparan awan putih yang tebal dan berterusan. Suhu pada altitude tersebut adalah sekitar negatif 60 darjah Celsius dalam keadaan awan tinggi dan padat. Risiko pembentukan ais turut meningkat. Pegawai pertama memutuskan untuk mengaktifkan sistem anti-ais bagi mengelakkan pembentukan ais pada sayap dan enjin pesawat. Penumpang turut dimaklumkan supaya kembali ke tempat duduk masing-masing dan memasang tali pinggang keselamatan kerana kemungkinan berlakunya turbulence. Pada jam 6 pagi, satu amaran muncul pada skrin ECAM atau ECAM. Amaran tersebut berbunyi Auto Flight Radar Travel Limiter System yang menunjukkan kegagalan pada sistem pengahat pergerakan radar. Pada masa yang sama, skrin turut memaparkan arahan kepada kru untuk mematikan dan menghidupkan semula kedua-dua komputer FAC1 dan FAC2. Flight Augmentation Computers ini bertanggungjawab mengawal kestabilan yaw serta menghadkan pergerakan radar pada kelajuan tinggi. Mesej amaran tersebut sebenarnya bukan sesuatu yang baru. Gangguan yang sama pernah direkodkan beberapa kali pada pesawat ini dalam tempoh beberapa bulan sebelumnya. Kru melaksanakan prosedur standard dan cuba menghidupkan semula sistem tersebut. Sepanjang proses itu, pesawat terus terbang dengan stabil dan kawalan penerbangan tidak terjejas. Sistem pengahat pergerakan radar merupakan salah satu komponen paling penting dalam sistem kawalan pesawat. Sistem ini menghadkan sudut maksimum pergerakan radar yang mengawal pergerakan yaw pesawat. Pada kelajuan tinggi, sistem ini menghalang radar daripada bergerak pada sudut yang terlalu besar bagi mengelakkan ancaman terhadap kestabilan penerbangan. Kesemua sistem ini beroperasi di bawah satu teknologi kawalan moden yang menggantikan sistem kabel mechanical tradisional. Teknologi tersebut dikenali sebagai fly-by-wire atau kawalan penerbangan elektronik. Dalam pesawat moden, arahan daripada steering dan pedal tidak dihantar secara terus kepada permukaan kawalan penerbangan. Sebaliknya, arahan tersebut diproses terlebih dahulu oleh sensor atau penderia elektronik dan komputer penerbangan sebelum dihantar kepada sistem kawalan pesawat. Pada Airbus A320, kawalan penerbangan diagihkan kepada 9 buah komputer. 2 komputer ELAC mengawal aileron dan elevator. 3 komputer SEC mengawal spoiler dan berfungsi sebagai sistem sandaran. 2 komputer FCDC menguruskan flap dan slat, manakala 2 komputer FAC pula bertanggungjawab terhadap kestabilan yaw dan operasi radar. Menariknya, prototip awal sistem ini pernah digunakan pada Concorde, salah satu pesawat paling maju pada zamannya. Secara umumnya, awan ribut merupakan antara fenomena cuaca yang paling kompleks dan sukar dijangka yang boleh dihadapi oleh sesebuah kru penerbangan. Dari luar, awan ini mungkin kelihatan seperti gumpalan awan tebal yang biasa, namun di dalamnya tersembunyi arus udara yang sangat kuat, perubahan tekanan yang mendadak serta variasi suhu yang ekstrim. Di dalam awan ribut, arus udara menaik dan menurun, boleh mencapai kelajuan antara 30 hingga 50 meter sesaat. Perubahan aliran udara seperti ini mampu mengubah altitude dan sudut kecondongan pesawat secara tiba-tiba, memaksa autopilot dan juruterbang melakukan pembetulan berterusan terhadap laluan penerbangan. Satu lagi ancaman utama ialah pembentukan ais. Dalam titisan air super sejuk yang terapung di dalam awan, ais boleh terbentuk serta-merta pada bahagian hadapan sayap penstabil dan terutamanya pada sensor penerbangan. Sekiranya sistem anti-ais tidak diaktifkan tepat pada masanya, lapisan ais boleh mengubah ciri aerodinamik sayap, meningkatkan rintangan udara dan menyebabkan bacaan instrumen menjadi tidak tepat. Antara komponen yang paling terdedah ialah tiub pitot, iaitu sensor kecil yang terletak pada bahagian hadapan pesawat dan berfungsi mengukur kelajuan aliran udara. Atas sebab itu, prosedur standard dalam penerbangan ialah mengelakkan kawasan ribut berdasarkan maklumat radar cuaca dan mengekalkan jarak keselamatan sehingga puluhan kilometer, walaupun tindakan itu menyebabkan laluan penerbangan menjadi lebih panjang. Bagi penumpang, perubahan laluan ini biasanya tidak disedari. Namun bagi kru penerbangan, mengelakkan awan ribut merupakan antara tugas paling penting ketika terbang di kawasan tropika. Beberapa ketika kemudian, juruterbang meminta kebenaran untuk naik ke aras penerbangan 380, yakni kira-kira 11.5 km. Pada masa yang sama, amaran kegagalan sistem pengahat pergerakan radar muncul sekali lagi.
Kru sekali lagi melaksanakan prosedur untuk menghidupkan semula sistem tersebut, namun hanya beberapa saat selepas itu amaran yang sama muncul semula. Gangguan seperti ini sebenarnya pernah direkodkan sebelum ini pada pesawat yang sama. Sepanjang tahun sebelumnya saja kegagalan tersebut direkodkan sebanyak 23 kali dan setiap kali kejadian berlaku ketika pesawat berada di darat. Dalam salah satu kejadian terdahulu, seorang juruteknik telah melakukan reset penuh terhadap sistem tersebut. Reset tersebut tidak dilakukan melalui panel kawalan biasa. Sebaliknya, melalui circuit breaker panel, iaitu panel pemutus litar yang terletak di belakang tempat duduk kapten. Panel tersebut mengandungi puluhan suis automatik berbentuk bulat yang masing-masing mengawal bekalan kuasa kepada sistem tertentu dalam pesawat. Namun prosedur ini hanya dibenarkan ketika pesawat berada di darat. Kini, kru penerbangan membuat keputusan untuk melakukan reset penuh yang sama ketika pesawat masih berada di udara. Kapten Irianto memutuskan untuk menyelesaikan masalah itu secara manual. Beliau bangun dari tempat duduknya dan menuju ke panel pemutus litar yang terletak di belakangnya. Di hadapannya terdapat deretan suis yang mengawal bekalan kuasa kepada pelbagai sistem pesawat. Beliau terlebih dahulu mematikan komputer FAC2 mengikut prosedur reset yang pernah dilihatnya dilakukan di darat. Untuk beberapa saat, mesej amaran pada skrin hilang. Namun tidak lama kemudian, amaran yang sama muncul semula. Kapten cuba sekali lagi. Kali ini beliau mematikan kedua-dua komputer FAC1 dan FAC2 secara serentak melakukan reset penuh sistem ketika pesawat masih berada di udara. Pada saat itulah satu bunyi amaran kedengaran di dalam kokpit. Autopilot terputus. Pada panel instrumen, lampu amaran Auto Flight AP Off menyala. Beberapa saat kemudian, sistem auto thrust turut terputus. Pada paparan kawalan penerbangan pula, satu mesej baru muncul. Pesawat kini telah memasuki mod alternate law. Ini bermakna pesawat kini berada sepenuhnya di bawah kawalan manual tanpa perlindungan automatik terhadap sudut kecondongan dan sudut serangan yang biasanya disediakan oleh sistem komputer penerbangan. Dalam keadaan awan tebal dan turbulence, perubahan ini menjadikan pesawat jauh lebih sensitif terhadap input juruterbang. Enjin dan sistem kawalan penerbangan kini memerlukan pengendalian manual sepenuhnya. Apabila kedua-dua komputer FAC dimatikan, paparan iCam mula memaparkan satu demi satu amaran baru. Sistem kawalan penerbangan kini berada dalam mod yang dikenali sebagai alternate law, dan mod ini merupakan mod kawalan sandaran yang masih membolehkan pesawat diterbangkan sepenuhnya. Namun, ia kehilangan sebahagian besar perlindungan automatik yang dibina ke dalam sistem fly-by-wire Airbus. Dalam mod normal law, komputer penerbangan sentiasa memastikan pesawat tidak melebihi had sudut serangan atau had kelajuan atau had kecondongan yang dibenarkan, walaupun juruterbang memberikan input yang agresif. Komputer akan melicingkan pergerakan tersebut bagi memastikan pesawat kekal dalam keadaan selamat. Namun dalam alternate law, perlindungan tersebut tidak lagi wujud. Had-had keselamatan automatik dinyaktifkan. Tindak balas pesawat menjadi lebih sensitif. Dan keselamatan penerbangan kini bergantung sepenuhnya kepada tindakan serta keputusan juruterbang. Pada ketika itu, Airbus A320 berada pada aras penerbangan 320 bersamaan kira-kira 9,750 meter dan sedang terbang di dalam awan tebal. Beberapa saat kemudian, rada pesawat membelok beberapa darjah. Pesawat mula condong ke kiri. Hanya apabila sudut kecondongan mencapai 54 darjah, pegawai pertama mula menyedari bahawa sesuatu yang serius sedang berlaku. Beliau segera memegang side stick dan menariknya ke belakang serta ke kanan. Tindakan tersebut menyebabkan hidung pesawat terangkat dengan ketara. Pada masa yang sama, amaran stall berbunyi. Pegawai pertama kemudian melepaskan side stick dan hidung pesawat kembali ke kedudukan yang lebih normal. Namun tidak lama selepas itu, beliau sekali lagi menarik side stick ke belakang. Kadar pendakian mula meningkat. 15 meter sesaat, 20 meter sesaat, 25 meter sesaat dan akhirnya menghampiri 50 meter sesaat. Pada instrumen penerbangan, sudut pitch terus meningkat daripada 10 darjah kepada 15 darjah, kemudian melebihi 25 darjah. Sistem perlindungan automatik yang biasanya menghadkan pendakian berlebihan kini telah dinyaktifkan. Komputer tidak lagi campur tangan untuk membetulkan sudut serangan yang semakin meningkat. Kapten cuba menstabilkan pesawat, namun di dalam awan tebal tiada rujukan visual yang boleh digunakan. Hanya instrumen yang menjadi panduan. Beliau juga menarik side stick ke belakang. Altitude pesawat meningkat dengan pantas sehingga mencapai kira-kira 11.5 km. Pada masa yang sama, kelajuan pesawat mula merosot dengan ketara. Udara semakin nipis pada altitude tersebut, namun pesawat masih terus mendaki. Akhirnya, pada sekitar 11.5 km, Airbus A320 itu mencapai sudut serangan kritikal. Ketika itu, pesawat telah melepasi had keseimbangan aerodinamik normal yang mampu dikendalikan oleh A320.
Sudut serangan kini melebihi 50 darjah. Hidung pesawat berada pada kedudukan sekitar 25 hingga 30 darjah ke atas. Kelajuan pula menjunam dengan pantas. Walaupun kedua-dua enjin masih beroperasi secara normal, sayap pesawat telah kehilangan daya angkat yang diperlukan untuk terus terbang. Airbus A320 itu akhirnya memasuki keadaan deep stall, dan pada saat itulah pesawat mula jatuh menjunang ke bumi seolah-olah batu yang dilepaskan dari langit. Dalam tempoh 30 saat berikutnya, pesawat kehilangan kira-kira 2.5 km altitude. Selepas itu kadar penurunan menjadi semakin laju. Kelajuan jatuhan terus meningkat dan pesawat mula menjunang ke bawah dengan kadar yang amat membimbangkan. Para juruterbang berusaha sedaya upaya untuk mendapatkan semula kawalan, namun setiap percubaan mereka gagal mengubah keadaan. Kelajuan mendata pesawat merosot ke paras yang sangat rendah, iaitu sekitar 180 km sejam. Pada masa yang sama, kadar penurunan menegak meningkat dengan mendadak sehingga melebihi 100 meter sesaat ke bawah. Kehilangan altitude berlaku pada kadar yang sangat pantas dan semakin sukar untuk dihentikan. Kapten berulang kali menjerit kepada pegawai pertama, turunkan hidung pesawat. Namun berdasarkan data yang direkodkan oleh perakam penerbangan, kedua-dua side stick masih terus berada dalam keadaan ditarik ke belakang. Tindakan yang sepatutnya dilakukan untuk memulihkan pesawat daripada keadaan stall masih tidak berlaku. Pada jam 6.20 pagi, Airbus A320 itu akhirnya menghentam permukaan Laut Jawa pada kelajuan yang sangat tinggi. Impak hentaman tersebut begitu kuat sehingga memusnahkan struktur pesawat. Kesemua 162 orang yang berada di dalam pesawat terkorban dalam tragedi tersebut. Sejurus selepas pesawat hilang daripada radar, pengawal trafik udara di Pusat Kawalan Trafik Udara Jakarta cuba menghubungi kru penerbangan, namun tiada sebarang jawapan diterima. Beberapa minit kemudian, prosedur alerfa diaktifkan, iaitu amaran rasmi yang menunjukkan kemungkinan berlakunya kecemasan terhadap sesebuah pesawat. Kira-kira sejam selepas itu, status Death Transfer pula diisytiharkan. Ini merupakan tahap kecemasan tertinggi dalam operasi mencari dan menyelamat penerbangan. Operasi mencari dan menyelamat berskala besar segera dilancarkan. Puluhan kapal dari pesawat dari Indonesia, Singapura, Malaysia, Australia dan Amerika menyertai operasi tersebut. Kawasan pencarian utama tertumpu di Laut Jawa kira-kira 100 km di selatan Pulau Borneo. Pada 31 Disember 2014, iaitu hari keempat operasi pencarian dijalankan, para penyelam menemui serpihan pertama pesawat serta mayat beberapa mangsa. Penemuan tersebut mengesahkan bahawa penerbangan QZ850 telah terhempas ke laut. Beberapa hari kemudian, pasukan pencarian berjaya mengesan bahagian utama fuselage pesawat di dasar laut. Tidak lama selepas itu, kedua-dua perakam penerbangan berjaya ditemui dan dibawa naik ke permukaan. Perakam data penerbangan atau Flight Data Recorder (FDR) mengandungi ribuan parameter teknikal mengenai prestasi pesawat, manakala perakam suara kokpit atau Cockpit Voice Recorder (CVR) menyimpan perbualan serta bunyi yang berlaku di dalam kokpit sebelum nahas. Data daripada kedua-dua peranti inilah yang akhirnya membolehkan penyiasat membina semula setiap detik terakhir penerbangan QZ8501. Suruhanjaya KNKT, iaitu Jawatan Kuasa Keselamatan Pengangkutan Nasional Indonesia, akhirnya mengeluarkan laporan rasmi mereka mengenai tragedi ini. Menurut laporan tersebut, punca asas kejadian ialah kegagalan pada modul FAC-2 yang sebenarnya telah beberapa kali berlaku pada pesawat yang sama sebelum ini. Kegagalan tersebut berpunca daripada keretakan pada sambungan bateri di dalam modul elektronik berkenaan. Kecacatan kecil itu menyebabkan gangguan elektrik yang menghasilkan mesej-mesej amaran berulang pada sistem ikan pesawat. Namun, kegagalan teknikal itu saja tidak mencukupi untuk menyebabkan nahas. Apa yang berlaku selepas itu menjadi faktor yang jauh lebih penting. Kru penerbangan telah melakukan prosedur reset yang tidak sesuai dengan mematikan kedua-dua komputer FAC secara serentak ketika pesawat masih berada di udara. Tindakan tersebut menyebabkan pesawat bertukar kepada mode alternate law dan kehilangan pelbagai perlindungan automatik yang biasanya disediakan oleh sistem fly-by-wire Airbus. Selepas itu, pesawat dibenarkan memasuki sudut pitch yang terlalu tinggi sehingga menyebabkan kehilangan daya angkat. Airbus A320 tersebut akhirnya mengalami stall aerodinamik yang serius. Dalam keadaan yang semakin kritikal, kekurangan koordinasi antara kedua-dua juruterbang serta beban maklumat yang tinggi di dalam kokpit menyebabkan mereka gagal memulihkan keadaan tepat pada masanya. Pada 28 Disember 2014, Airbus A320 AirAsia penerbangan QZ850 terhempas di Laut Jawa. Di dalam pesawat tersebut terdapat 162 orang terdiri daripada 2 juruterbang, 5 kru kabin dan 155 penumpang. Tiada seorang pun yang terselamat.
Tragedi ini menjadi satu lagi peringatan bahawa dalam dunia penerbangan moden, bencana besar kadang-kala bermula daripada kegagalan yang sangat kecil. Satu sambungan bateri yang retak, satu keputusan yang dibuat dalam beberapa saat dan satu siri tindak balas akhirnya membawa kepada kehilangan 162 nyawa. Satu kemalangan yang amat menyedihkan. Dan satu peringatan bahawa dalam dunia penerbangan kadang-kala kegagalan yang paling kecil mampu mencetuskan akibat yang paling besar. Ketika operasi pencarian diteruskan, serpihan pesawat mula ditemui kira-kira 10 km dari lokasi terakhir yang diketahui bagi penerbangan tersebut. Antara objek yang ditemui termasuk bahagian pintu pesawat, jaket keselamatan, bagasi penumpang dan juga mayat mangsa. Dasar Laut Jawa di kawasan tersebut mempunyai kedalaman sekitar 30 meter membolehkan pasukan penyelam menjalankan operasi pencarian dengan lebih berkesan berbanding nahas yang berlaku di laut dalam. Ketika QZ8501 hilang daripada radar, terdapat 7 buah pesawat lain yang berada berhampiran laluan udara yang sama. Pada ketika itu, Airbus A320 tersebut sedang terbang pada altitude 32,000 kaki. Kru penerbangan sebenarnya telah meminta kebenaran untuk naik ke altitude 38,000 kaki, namun permintaan tersebut ditolak kerana ruang udara pada altitude berkenaan telah digunakan oleh pesawat lain. Perakam suara kokpit atau Cockpit Voice Recorder serta FDR yang menyimpan data penting penerbangan dipercayai tercabut daripada badan pesawat ketika hentaman kuat berlaku di permukaan laut. Pada 7 Januari, bahagian ekor pesawat akhirnya berjaya ditemui pada kedalaman kira-kira 30 meter di bawah permukaan Laut Jawa. Penemuan itu memberi harapan baru kepada pasukan penyiasat kerana bahagian ekor pesawat lazimnya menempatkan kedua-dua perakam penerbangan tersebut. Bagi mengangkat struktur berkenaan ke permukaan, penyelam memasang belon pengangkat pada penstabil menegak atau vertical stabilizer sebelum ia berjaya dinaikkan ke atas kapal penyelamat. Namun, apabila bahagian tersebut diperiksa, kotak hitam yang dicari masih belum ditemui. Nasib baik, pasukan pencarian berjaya mengesai isyarat ping yang dipancarkan oleh perakam penerbangan di dasar Laut Jawa. Pada ketika itu, bateri peranti tersebut masih mempunyai kuasa yang mencukupi untuk terus menghantar isyarat selama kira-kira 2 minggu lagi sebelum berhenti berfungsi sepenuhnya. Setiap saat amat berharga. Setiap minit yang berlalu membawa pasukan pencarian semakin hampir kepada kehilangan petunjuk paling penting untuk berungkai misteri detik-detik terakhir penerbangan QZ8501. Namun akhirnya, kotak hitam berjaya ditemui dan daripada data yang tersimpan di dalamnya, dunia akhirnya mengetahui bagaimana satu kerosakan elektronik yang kelihatan kecil, satu keputusan yang dibuat dalam beberapa saat serta satu siri kesilapan manusia telah bergabung dan mengubah sebuah penerbangan rutin menjadi tragedi yang meragut 162 nyawa. Tragedi penerbangan ini menjadi satu lagi peringatan bahawa dalam dunia penerbangan moden, keselamatan bukan sekadar bergantung kepada teknologi yang canggih, tetapi juga kepada penyelenggaraan yang teliti, prosedur yang dipatuhi dan keputusan manusia yang dibuat pada saat paling kritikal. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astra Lab signing off from space.